Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Dalam video ini kita akan bincangkan teknik menjawab matematik SPM 2025 kertas 2 bahagian A. Dalam video kali ini kita akan bincangkan soalan percubaan dari Kuala Lumpur. Soalan nombor 1. Soalan 1 menunjukkan plot titik bagi markah yang diperoleh oleh murid 5 murni. Soalan A, nyatakan mod. Okey, mod ni adalah kekerapan yang paling tinggi ataupun paling banyak. Jadi kat sini yang paling banyak adalah pada skor 6. Kita ada 6 orang di sini. Jadi jawapan kita adalah 6. Seterusnya soalan 1B, hitung min. Okey, min ni adalah purata. Kita akan tambah semua data kita dan kita akan bahagikan dengan jumlah bilangan murid 5 murni. Jadi kita tengok untuk markah Dulu untuk markah dua markah kita ada dua orang. Markah yang tiga kita ada seorang, markah empat tiga, markah lima empat, markah enam ada enam, markah tujuh ada lima dan markah lapan ada lima orang. Jadi kita akan ambil kekerapan didarabkan dengan markah. Kita ambil untuk markah dua ada dua orang jadi F nya dua darab dengan dua tambahkan dengan tiga Tambah dengan 3 darab 4 dan seterusnya. Dan kita akan bahagikan dengan jumlah semua adalah ada 26 orang. Dan kita akan dapat 5.77. Selanjutnya dari segi pemberian markah untuk soalan nombor 1A, 1 markah. Soalan 1B, langkah pengiraan kita dapat 1 dan jawapan 1. Dan kita akan dapat 3 markah untuk soalan nombor 1. Selanjutnya soalan nombor 2. Soalan 2 menunjukkan graf fungsi kuadratik fx sama dengan negatif x kuasa 2 tambah 6x tolak k. Berdasarkan rajah 2, soalan A, nyatakan nilai k. k. Nilai k ini adalah nilai pemalar ataupun nilai pintasan pada paksi y. Jadi pintasan paksi y di sini adalah negatif 8. Jadi k bersamaan dengan 8. Soalnya untuk soalan 2 B, tentukan nilai-nilai pintasan X. Nilai-nilai okay, pintasan X ini merupakan nilai-nilai punca. Jadi untuk mendapatkan nilai punca, kita akan lakukan pemfaktoran. Jadi kita akan gantikan K itu dengan 8. Jadi kita akan tulis persamaannya adalah negatif X kosong 2 tambah 6X tolak 8 kita samakan dengan kosong. Kemudian kita buat kurungan dan kita akan terus tekan kalkulator. Pertama sekali kita akan tekan menu. Kemudian kita tekan A. Kemudian kita tekan 2 untuk polinomial. Dan kita tekan 2 untuk degree. Kita akan masukkan nilai kita yang pertama itu nilai A negatif 1 sama dengan. Kemudian nilai B adalah 6 sama dengan. Dan nilai C negatif 8 sama dengan. Kemudian kita tekan sama dengan. Kita dapat jawapan untuk X1 sama dengan 4. Kemudian kita tekan sekali lagi, kita akan dapat X yang kedua, X sama dengan 2. Kemudian kita akan masukkan nilai ini dalam kurungan, jadi X tolak 4, X tolak 2. Jadi jawapan kita adalah X sama dengan 4 dan X sama dengan 2. Setelahnya dari segi pemberi markah untuk soalan nombor 2A, 1 markah. Soalan 2B, langkah pengiraan kita buat pemfaktoran, 1 markah. Dan jawapan akhir satu lagi markah. Dan kita akan dapat tiga markah untuk soalan nombor dua. Seterusnya soalan nombor tiga A. Nyatakan bilangan paksi simetri bagi sebuah pentagon sekata. Jadi pentagon dia ada lima sisi. Kalau dia lima sisi, dia akan ada lima paksi simetri. Jadi jawapan kita adalah lima. Seterusnya untuk soalan tiga B. Rajah tiga menunjukkan sebahagian daripada sebuah poligon sekata cari bilangan sisi poligon itu. Okey diberi kepada kita 150 ini merupakan sudut pedalaman bagi poligon ini. Kalau sudut pedalamannya adalah 150, sudut peluarannya akan jadi 30. Jadi di sini kita ada dua cara nak sama ada kita menggunakan sudut pedalaman ataupun kita menggunakan sudut peluaran. Jadi di sini cikgu akan gunakan sudut peluaran. Jumlah sudut peluaran bagi semua jenis poligon adalah bersamaan dengan 360 darjah. Jadi untuk mendapatkan bilangan sisi, kita akan ambil 360 dan kita akan bahagikan dengan 30. Dan kita akan dapat 12. Jadi jumlah sisi untuk poligon ini ada 12. Seterusnya untuk pemberian markah untuk soalan 3A, 1 markah. Untuk soalan 3B, langkah pengiraan 1, jawapan 1. Dan kita akan dapat 3 markah untuk soalan nombor 3. Seterusnya soalan nombor 4. Wajah 4 menunjukkan garis lurus AC yang berada pada satu satah kartes. Soalan A. Cari koordinat titik B. Koordinat titik B ini merupakan titik tengah untuk garis AC ini. Jadi di sini kita boleh menggunakan rumus untuk titik tengah. Jadi untuk rumus titik tengah kita akan gunakan X2 tambah X1 per 2 dan Y2 tambah Y1 per 2. Jadi di sini kita ada koordinat titik A iaitu 0, 1 dan koordinat titik C 4 dan 5. Ini X ni Y. Jadi kita akan ambil X dan juga nilai Y. Jadi kita akan ambil 4 tambah 0 bahagi 2 dan 5 tambah 1 bahagi dengan 2. Dan kita akan dapat 2, 3. Okey, seterusnya untuk soalan 4B. Seterusnya, nyatakan pintasan X bagi garis lurus AC. Okey, kalau garis ini kita panjangkan lagi, dia akan pintas pada paksi X di sini. Jadi kita akan dapatkan nilai pintasan bagi paksi X. Jadi salah satu cara untuk mendapatkan pintasan bagi X kita boleh dapatkannya berdasarkan kepada nilai kecurunan. Kemudian untuk rumus kecurunan dia ada melibatkan pintasan paksi X. Mana M sama dengan negatif pintasan paksi Y per dengan pintasan paksi X. Jadi sebelum tu kita kena dapatkan dulu nilai M dia. Jadi nilai M di sini untuk garis AB kita boleh gunakan y2 tolak y1 per dengan x2 tolak dengan x1. Jadi kita akan dapatkan m dia terlebih dahulu. Ini 5 tolak dengan 1 per dengan 4 tolak dengan 0. Dan kita akan dapat m sama dengan 1. Kemudian di sini pintasan paksi y diberi kepada kita adalah 1 di sini. Jadi kita akan gunakan m1 sama dengan negatif 1 per dengan x dan kita dapat x sama dengan negatif 1. Jadi pintasan x dia adalah negatif 1. Baiklah, seluruhnya kita lihat kemudian dari segi pemberi markah untuk soalan nombor 4 A. Langkah pengiraan kita akan dapat 1, jawapan 1. Kemudian untuk soalan 4 B, kita dapatkan nilai M, 1 markah. Kemudian langkah pengiraan untuk dapatkan pintasan paksi X, 1 markah dan jawapan akhir 1 lagi markah dan kita akan dapat 5 markah untuk soalan nombor 4. Seterusnya soalan nombor 5. Darjah 5 menunjukkan sebuah bulatan yang berpusat di O. OAC ialah segitiga sama sisi dan panjang lengkok ABC ialah 11. Menggunakan pi sama dengan 22 per, per 7, cari A. Jejari dalam CM bulatan itu. Okay. untuk jejari bulatan ini, dia merupakan panjang sisi segitiga ni. Dan segitiga ini merupakan segitiga sama sisi. Di mana untuk sudut, semuanya bersudut 60 darjah. Kemudian dalam soalan diberi kepada kita panjang lengkok ABC ini adalah bersamaan dengan 11. Jadi kita akan menggunakan rumus lilitan bulatan. Jadi untuk lilitan bulatan adalah 2 pi j. Jadi untuk sektor kita akan gunakan sudut. Jadi sudutnya adalah 60. Jadi 60 per dengan 360 kali 2 kali pi kali dengan j sama dengan 11. Kemudian kita terus tekan kalkulator dan kita akan dapat nilai j sama dengan 10 per puluhan 5. Seterusnya untuk soalan 5B. Luas dalam sentimeter persegi kawasan berlorek. Okay, kita tengok kawasan berlorek ini. Kita akan ambil luas sektor kemudian kita tolak dengan luas segi tiga jadi dapatlah luas kawasan berlori jadi untuk luas sektor kita akan gunakan luas bulatan iaitu pi j kuasa 2 disebabkan dia sektor kita akan gunakan sudut 60 per 360 kemudian untuk luas segi tiga kita akan gunakan 1 per 2 darab tapak dan darab dengan tinggi jadi untuk tapaknya di sini adalah sama dengan panjang di jari bulatan tadi iaitu 10.5 juga jadi sekarang ni kita kena dapatkan tinggi bagi segitiga ini. jadi segitiga sama sisi kita akan dapatkan tinggi di sini kita akan menggunakan teorem Pythagoras panjang sisi di sini 10.5 kemudian untuk tapak 10.5 kita akan bahagikan dengan 2 jadi kita akan dapat lima perpuluhan dua lima jadi kita akan dapatkan tinggi untuk segi tiga ni guna teorem Pythagoras. kita akan ambil sepuluh perpuluhan lima kuasa dua iaitu sisi hypotenuse tolak dengan lima perpuluhan dua lima kuasa dua kemudian kita punca dua kan dan kita akan dapat sembilan perpuluhan sembilan untuk tinggi segi tiga jadi untuk dapatkan luas kawasan mudarat tadi, kita akan ambil luas sektor iaitu sektornya sudut 60 per 360 darab pi darab j kuasa 2. J 10.5 kuasa 2. Kemudian tolakkan dengan luas segitiga 1 per 2 darabkan dengan tapak. Tapak keseluruhannya 10.5 dan darab tinggi yang terdapat tadi 9.09. Dan kita akan dapat Per dengan 400. Atau kita boleh tulis 10 perpuluhan kosong 3. Baiklah, selanjutnya kita lihat pula dari segi pemberi markah untuk soalan nombor 5A, langkah pengiraan 1, jawapan 1. Selanjutnya untuk soalan 5B, langkah pengiraan kita akan dapat 2 markah dan jawapan akhir 1 lagi markah. Dan kita akan dapat 5 markah untuk soalan nombor 5 adalah seluruhnya soalan nombor 6 A. Nyatakan sama ada pernyataan majmuk dalam belajar 6 adalah benar atau palsu. 3 kuasa kosong sama dengan 3 dan 3 ialah faktor bagi 72. Okey, pertama sekali kita tengok untuk pernyataan yang pertama, 3 kuasa kosong sama dengan 3. Statement ini adalah palsu. Kerana sebarang nombor kuasa dengan kosong kita akan dapat 1 jadi ini adalah palsu. Kemudian tiga ialah faktor bagi 72 adalah benar. Jadi palsu dan benar maka jawapannya akan jadi palsu. Selanjutnya soalan enam B. Tulis satu sungsangan bagi implikasi dalam rajah tujuh. Jika X ialah faktor bagi 8 dan 16 maka 8 dan 16 boleh dibagi tepat dengan X. Jadi di sini adalah dalam bentuk implikasi jika P maka Q. X ialah faktor bagi 8 dan 16 itu adalah perkara P. Kemudian 8 dan 16 boleh dibahagi tepat dengan X adalah perkara Q. Jadi untuk menulis sungsangan, kita akan nafikan implikasi ini. Jadi jawapan kita ialah jika X bukan faktor bagi 8 dan 16, maka 8 dan 16... Tidak boleh dibahagi tepat dengan X. Selanjutnya soalan 6C. Buat satu kesimpulan umum secara induktif bagi urutan nombor 3, 5, 7, 9 yang mengikut pola berikut. Di sini kita akan buat kesimpulan umum di mana kita akan bentukkan satu rumus untuk membentuk pola nombor 3, 5, 7 dan 9. Pertama sekali kita akan tengok nilai pemalarnya dulu. Nilai pemalar di sini adalah 2 dan juga tambah 1. Kemudian nilai yang berubah ialah nilai yang ada di dalam kurungan. 1, 2, 3 dan 4. Jadi untuk nilai yang berubah itu kita akan letakkan sebagai N. Jadi jawapan kita di sini adalah 2 kurungan N tambah 1. Di mana N itu sama dengan 1, 2 tiga dan seterusnya. Alah right, kita lihat pula dari segi pemberi markah untuk soalan nombor enam A, satu markah. Soalan enam B, satu markah. Dan soalan enam C, dua markah. Dan kita akan dapat empat markah untuk soalan nombor enam. Sebenarnya so, soalan nombor tujuh A. Pada lapan menunjukkan satu graf yang mempunyai gelung dan berbilang tepat. Nyatakan satu roman, NE. NE ini adalah bilangan tepi yang ada di dalam graf kita ini. Jadi bilangan tepi kita akan kira di sini. V1 dan V2 adalah 1. Kemudian V2 dan V4 2. V1, V4 3. Kemudian V1 dan V4 lagi dia berbilang tepi dia 4. Kemudian gegelung gel ni adalah satu tepi 5 dan V4 hingga dan V3 6. Jadi di sini kita ada 6 bilangan tepi. Jadi Jawapan kita 6. Secaraanya untuk dua roman bilangan darjah bagi crafter tersebut. Kata kunci di sini adalah darjah. Jadi untuk mendapatkan darjah kita akan ambil bilangan tepi darabkan dengan 2. Jadi 6 darab 2 kita akan dapat 12. Okey, sebelum ni kita tengok pula untuk soalan 7B. Sejak menunjukkan satu graf tak terarah dan berpemberat. Satu roman, lukis satu pokok dengan jumlah pemberat yang maksimum. Okay, untuk melukis pokok, bilangan tepinya mesti kurang satu daripada bilangan titik ataupun bilangan bintik. Jadi di sini bilangan bintik ataupun titiknya kita ada empat. Jadi tepi yang kita akan lukis adalah ada tiga saja. Dan kita kena lukis tu mesti pemberat dia yang paling banyak. Jadi pemberat yang paling banyak kita akan sambungkan W ke X. Kemudian daripada X kita sambung ke Y. Dan dari Y kita sambung ke Z. Ini kita akan lukis pada ruang jawapan yang disediakan. Seterusnya soalan 7B2 Roman. Seterusnya nyatakan jumlah pemberat maksimum. Untuk jumlah pemberat kita tambah semua dan kita akan dapat 130. Pada sebelum kita lihat pula dari segi pemberi markah untuk soalan nombor 7 A. 1 Roman 1 markah, 2 Roman 1 markah. Kemudian untuk soalan 7 B, 1 Roman kita akan dapat 2 markah dan B 2 Roman 1 markah dan kita akan dapat 5 markah untuk soalan nombor 7. Seterusnya soalan nombor 8. Wajah 10 menunjukkan satu sistem persamaan linear pada satu satah kartes. Soalan A, tentukan sama titik titik 66 memuaskan rantau berlorek atau tidak. Jadi titik 66 berada di sini. Dan kalau kita lihat kita ada dua garis, satu garis padu dan satu lagi garis putus-putus. Garis putus-putus ini bermaksud dia tidak termasuk pada atas garis tersebut. Jadi titik 66 ni dia berada di atas garis putus-putus. Jadi, titik 66 tidak termasuk dalam kawasan Belorek. Dan jawapan kita tidak. Selanjutnya, untuk soalan 8B. Tulis tiga kata sama linear selain daripada X besar sama dengan kosong dan Y besar sama dengan kosong yang memuaskan rantau Belorek itu. Jadi, di sini kita ada tiga garis. Jadi, cikgu labelkan inilah garis yang pertama. Ini garis yang kedua dan ini garis yang ketiga. Kita tengok untuk garis yang pertama, dia adalah garis mendatar. Bila garis mendatar, dia tak ada kecurunan. Nama garis ini akan berpandukan kepada pintasan paksi Y. Jadi garis ini adalah merupakan garis Y sama dengan 6. Kemudian kawasan beloreknya berada di bawah dan garis ini adalah garis penuh. Ketasamaannya adalah Y kurang sama dengan 6. Kemudian kita tengok pula untuk garis yang kedua. Garis ini adalah garis tegak. Dan garis tegak juga dia tak ada nilai M. Jadi persamaan garis lurus tegak adalah berdasarkan kepada pintasan pada paksi X. Jadi garis ini memintas pada X sama dengan 6. Jadi nama garis ini adalah X sama dengan 6. Kemudian kawasan berloreknya berada di sebelah kiri garis. Dan garis ini adalah garis putus-putus. Jadi kita samaannya adalah x kurang daripada 6. Dan seterusnya adalah garis yang ketiga. Garis ketiga ini merupakan garis condong. Bila dia condong, dia mesti ada kecurunan. Jadi kita akan dapatkan kecurunan garis ini. Kita boleh guna nilai kecurunan sama dengan m negatif pintasan paksi y per dengan pintasan paksi x. Jadi negatif untuk pintasan paksi y adalah 6. Dan pintasan kat C, X juga adalah 6. Jadi 6 per 6 sama dengan negatif 1. Jadi kecurunannya adalah negatif 1. Kemudian nilai C-nya adalah 6, iaitu pintasan Y. Jadi nama garis ini adalah garis Y sama dengan negatif X tambah 6. Kemudian kawasan beloret berada di atas garis dan garis ini adalah garis penuh. Jadi kaitan samaannya adalah y besar sama dengan negatif x tambah 6. Bila sebenarnya kita lihat pula dari segi pemberi markah untuk soalan nombor 8A, kita akan dapat satu markah. Sebenarnya untuk soalan 8B, kita akan dapat satu markah masing-masing untuk setiap ketaksamaan. Dan kita akan dapat empat markah untuk soalan nombor 8. Bila sebenarnya kita lihat soalan nombor 9A, Nadira bersama-sama keluarganya telah pergi melancong ke negeri Selangor. Mereka menginap di sebuah hotel selama 3 hari 2 malam dengan harga RM300 semalam. Untuk penginapan ini mereka telah membayar sebanyak RM636 termasuk cukai perkhidmatan yang telah dikenakan oleh pihak hotel. Hitung kadar cukai perkhidmatan yang telah dikenakan oleh pihak hotel. Okey baik. Untuk RM636 ini adalah untuk uh, 2 malam di mana satu malam bersamaan dengan RM300 tidak termasuk cukai. Jadi kalau untuk dua malam, ia akan bersamaan dengan enam ratus ringgit. Mana enam ratus ringgit ini merupakan harga asal, iaitu harga seratus peratus. Jadi setelah dikenakan cukai, harganya akan jadi enam ratus tiga puluh enam ringgit per dengan x. X ini adalah harga seratus peratus termasuk dengan cukai. Jadi untuk mendapatkan x kita akan buat darab silang. Jadi kita akan dapat x sama dengan seratus enam. Jadi bermaksud X itu adalah 106%. Jadi 100 adalah harga asal, tambah dengan 6% tu adalah cukai. Jadi jawapan kita adalah 6% cukai. Seterusnya untuk soalan 9B. Nadia juga mempunyai sebuah kereta dengan kapasiti enjin 1798 cc. Dia ingin memberi cukai jalan untuk keretanya itu. Berdasarkan jadual 1, hitung cukai jalan yang perlu dibayar oleh Nadia. Jadi kita akan tengok untuk kapasiti enjin 1798 kita akan ambil untuk baris yang kedua. Untuk 1601 sehingga 1800 cc. Ia ada kadar asas dan juga kadar progresif. Di mana kadar asasnya adalah RM200 dan untuk kadar progresif tambah 40 sen setiap cc melebihi 1600 cc. Jadi kita akan ambil sisi asal kereta tersebut 1798 kita akan pecahkan kepada dua yang pertama adalah untuk 1600 sisi kadarnya adalah 200 ringgit. Seterusnya kita akan ambil baki 1798 kita akan tolak dengan 1600 dan darabkan dengan kadarnya adalah 40 sen dan kita akan dapat rm ringgit sen. Kemudian kita tambah kedua-duanya 20 27920 dan kita akan dapat RM279.20. Seterusnya dari segi pemberi markah untuk soalan 9A langkah pengiraan kita akan dapat 1. Jawapan akhir satu lagi markah. Seterusnya untuk soalan 9B kita dapatkan untuk kadar asas dan juga kadar progresif dan kita tambah kedua-dua kadar tersebut kita akan dapat satu markah dan jawapan akhir satu lagi markah dan kita akan dapat empat markah untuk soalan nombor sembilan Malah selanjutnya terlihat soalan nombor sepuluh Kadar tindak balas R berubah secara langsung dengan suhu larutan T dan secara songsang dengan masa tindak balas M Diberi kadar tindak balas adalah 12 darjah Celsius per saat apabila suhu larutan ialah 60 darjah Celsius dan masa tindak balas ialah 100 saat. Soalan A, ungkapkan R dalam sebutan T dan M. Di sini diberi kepada kita R berubah secara langsung dengan T kemudian secara songsang dengan M. Kemudian kita akan tulis dalam bentuk persamaan, kita akan letakkan pemalar K iaitu KT sama dengan M. Seterusnya kita akan gantikan nilai yang diberi kepada kita di mana R diberi adalah 12 sama dengan kemudian T diberi adalah 60. Jadi 60 darab dengan K, dapat 60K dan M adalah 100 dan kita dapatkan nilai K sama dengan 20. Dan akhir sekali kita akan tulis persamaan kita iaitu R sama dengan 20T per dengan M. Selanjutnya soalan B. Hitung masa tindak balas dalam saat jika kadar tindak balas ialah 16 darjah Celsius per saat dan suhu larutan ialah 40 darjah. Jadi di sini kita diberi kepada kita nilai R sama dengan 16. Jadi kita akan gunakan persamaan pada jawapan A tadi. Di mana R adalah 16 sama dengan 16. K adalah 20 pemalar tadi. Kemudian T diberi 40. Dan kita akan per dengan M. Dan kita akan dapat nilai M sama dengan 50. Keseluruhnya dari segi pemberian markah atau soalan nombor 10A. Kita dapatkan nilai K 1 markah, jawapan 1 markah. Kemudian untuk soalan 10B, langkah pengiraan 1, jawapan 1. Dan kita akan dapat 4 markah untuk soalan nombor 10. Baiklah, sampai sini dulu untuk video kita pada kali ini. Jangan lupa untuk menonton bahagian B dan bahagian C pula. Sekian, terima kasih. Semoga belajar dan jumpa lagi.